Dia pernah diam 1000 bahasa. Kini, Sheila Majid akhirnya bersuara. Tiada siapa menduga bahawa di balik senyuman anggun dan aura tenangnya, penyanyi legenda tanah air, Sheila Majid, menyimpan sejuta keresahan yang selama ini dipendamkan dalam diam. Setelah berbulan-bulan menjadi sasaran kabar angin yang menyentuh maruah pribadinya, Sheila akhirnya memecahkan kesunyian. Dalam satu temu bual eksklusif yang ditunggu-tunggu, diva yang sinonim dengan lagu Sinaran itu tampil bersuara, bukan untuk mencari simpati, tetapi untuk menuntut kebenaran yang lama dinafikan oleh bisikan-bisikan liar yang tersebar di ruang media sosial. Sheila, yang sudah lebih 4 dekad mewarnai industri musik Malaysia, tidak asing dengan populariti maupun kritikan. Namun, kali ini, yang tersebar bukan hanya cakap-cakap biasa. Ia menyentuh integriti, keluarganya, bahkan kepribadiannya sebagai seorang ibu, seorang anak, dan seorang ikon. Saya bukan jenis yang suka mencampur-adukkan kehidupan pribadi dengan karier, ujarnya dengan nada tegas namun tetap tenang. Tetapi, bila ia sudah melangkaui batas dan menyentuh perkara-perkara yang tidak pernah saya lakukan, saya tahu saya tak boleh terus berdiam. Apa sebenarnya yang menyebabkan Sheila bertindak? Beberapa bulan kebelakangan ini, internet dipenuhi dengan spekulasi liar. Kononnya dia sedang bergelut dengan isu kewangan, bahawa hubungannya dengan anak-anak renggang, dan lebih mengejutkan, dakwaan bahawa dia telah menamatkan karier secara senyap kerana masalah kesihatan serius. Semua ini tidak disahkan, tetapi cukup untuk mencetuskan gelombang persepsi negatif dalam kalangan peminat dan netizen. Saya sihat, saya masih menyanyi, dan hubungan saya dengan anak-anak sangat baik, katanya sambil tersenyum. Tapi bila fitnah itu disebarkan berulang kali, orang akan mula percaya. Itu yang paling menyakitkan. Momen ini seolah-olah menjadi titik perubahan buat Sheila. Daripada seorang yang sentiasa menjaga sisi pribadinya, kepada wanita yang bersedia menghadapi badai secara terbuka. Dalam nada suara yang sesekali bergetar, dia menceritakan bagaimana kabar angin ini memberi kesan kepada ibunya, seorang wanita tua yang kini semakin uzur. Bayangkan, ibu saya bertanya, kenapa orang bercakap buruk tentang saya? Sedangkan saya sendiri tidak tahu dari mana semua ini datang. Itu yang buat hati saya hancur. Namun, seperti dalam setiap lagu balada yang pernah dilantunkannya, Sheila tidak membiarkan dirinya terperangkap dalam kesedihan terlalu lama. Dia memilih untuk bangkit. Dalam wawancara tersebut, Sheila turut mengumumkan bahawa dia sedang merancang projek muzik baru, sesuatu yang menurutnya akan memecah batas konvensional dan membawa semangat baru untuk generasi kini. Mungkin itulah caranya melawan dengan karya, dengan suara, dan dengan kebenaran. Menariknya, Sheila tidak menamakan secara langsung individu atau pihak yang menyebarkan fitnah tersebut. Saya tidak mahu memberi mereka pentas, katanya ringkas. Namun, ketegasan dalam ucapannya jelas. Dia bukan lagi Sheila yang hanya tersenyum di pentas dan berlalu. Kini, dia ialah seorang wanita matang yang tahu nilai dirinya dan tidak akan membiarkan sesiapapun menjatuhkannya tanpa sebab. Kisah ini bukan sekadar tentang seorang penyanyi yang membersihkan namanya. Ia tentang keberanian seorang wanita untuk berdiri tegak ketika maruahnya dipersoal. Ia juga tentang bagaimana suara, bukan hanya dalam bentuk lagu, tetapi juga dalam bentuk kebenaran, boleh menjadi senjata paling kuat dalam menghadapi dunia yang penuh dengan persepsi. Sheila Majid membuktikan bahawa diam bukan selalu emas, terutamanya bila keheningan itu digunakan oleh pihak lain untuk membina naratif palsu. Kini, dengan satu kenyataan yang jujur dan berani, dia telah meruntuhkan tembok bisu yang selama ini membelenggunya. Namun, seperti semua cerita yang belum tamat,
kenyataannya itu juga meninggalkan ruang untuk pertanyaan yang lebih besar. Apakah ini permulaan bagi sebuah bab baru dalam hidup seorang legenda? Dan barangkali yang paling menarik bukanlah apa yang dia katakan, tetapi apa yang masih belum diucapkannya. Dia duduk di hadapan cermin besar di ruang tamu rumahnya di Damansara Heights, sebuah rumah yang tidak terlalu mewah, tetapi penuh dengan kenangan. Di sekelilingnya gambar-gambar lama digantung dengan penuh rasa kasih. Sheila bersama arwah bapaknya di usia 5 tahun, potret perkawinan yang sudah berbingkai emas kusam, dan gambar-gambar konsertnya ketika zaman kegemilangan. Tetapi malam itu, dia bukan lagi Sheila Majid sang diva. Malam itu, dia cuma wanita bernama Shaheila, yang sedang berusaha memahami semula dirinya di balik setiap refleksi cermin. Dalam dunia luar, Sheila Majid adalah lambang kemewahan, kejayaan, dan keanggunan. Seorang penyanyi yang membawakan Malaysia ke pentas antarabangsa, yang tampil yakin di setiap persembahan dan menjawab segala soalan media dengan senyum profesional. Namun di sebalik semua itu, ada satu bahagian dalam dirinya yang telah lama dibiarkan terpendam, seperti nota piano yang tidak pernah dimainkan. Ketenangan wajahnya menyembunyikan keletihan yang semakin sukar disorok, terutamanya apabila malam tiba, dan kesunyian mula berbicara lebih lantang daripada suara musik. Baru-baru ini, selepas satu persembahan kecil di Johor Bahru, dia terduduk lama di bilik hotel, memandang keluar jendela, melihat langit malam tanpa bintang. Malam itu dia menangis, tangisan tanpa suara. Bukan kerana penat, itu dia sudah biasa. Tapi kerana selepas persembahan, ada seorang penonton menghampirinya dan bertanya dengan nada prihatin, "Puan Sheila, betulkah apa yang orang kata sekarang? Yang Puan dah tak lagi macam dulu?" Satu soalan ringkas, tapi seakan meluruhkan sisa dinding terakhir yang dia cuba pertahankan. Sheila bukan sekadar seorang penyanyi, dia seorang ibu, seorang anak, dan juga seorang wanita yang pernah melalui luka-luka cinta, kejatuhan karier, dan pertarungan sunyi melawan usia yang tidak menunggu sesiapa. Dia tahu bahawa dunia hiburan itu kejam dan wanita di dalamnya sentiasa diawasi. Ketika wajahnya mulai menunjukkan garis halus, komen netizen menjadi lebih tajam. Sheila Majid patut bersara. Ketika dia berdiam dan memilih untuk berehat seketika, muncul pula kabar. Dia sakit, dia bermasalah. Tiada siapa bertanya, hanya ramai yang meneka. Namun, setiap kejadian itu, setiap kabar angin, setiap cakap-cakap belakang, menjadi pencetus yang perlahan-lahan menolak Sheila untuk bercakap. Ia bukan tindakan spontan, tapi hasil daripada satu rangkaian peristiwa yang saling berkait. Semuanya bermula ketika ibunya jatuh sakit tahun lalu. Dalam saat dia menjaga ibunya di hospital, seorang juru rawat muda dengan nada teragak-agak bertanya, "Maaf, Puan. Betulkah Puan sudah bangkrut?" Pertanyaan itu menjadi noktah kepada segala kesabaran yang dia kumpul selama ini. Itulah saat dia tahu bahawa diamnya sedang menyakiti dirinya lebih daripada kebenaran yang tak terucap. Dan dari situlah keberaniannya mulai tumbuh. Dia mula menyusun kata, menyiapkan kenyataan, dan menyiapkan hati. Saat dia akhirnya bersuara, bukan kerana dia ingin mengundang simpati, dia hanya mahu dunia mendengar dari dirinya sendiri, bukan dari gosip. Dalam perbualannya bersama wartawan, Sheila tidak hanya membetulkan fitnah. Dia juga menceritakan bagaimana dia kini bangun setiap pagi lebih awal, menyediakan sarapan untuk ibunya, membaca surah Yasin setiap malam, dan mengambil kelas vokal semula. Bukan kerana dia lupa cara menyanyi, tetapi kerana dia ingin menyanyi dengan jiwa yang baru. Semua ini tampak kecil, tapi disitulah letaknya kekuatan Sheila. Dalam kebiasaan, dalam pengulangan yang diam-diam menyembuhkan. Dan ironi hidupnya terletak pada momen-momen sunyi itulah, ketika dia tidak dipentas, tidak di depan kamera,
dia merasa paling hidup. Sheila bukan sekadar mahu kembali. Dia mahu menjadi diri sendiri yang lebih jujur, lebih kuat, dan lebih ikhlas. Dia tidak mahu lagi menjadi ikon yang hanya hidup dalam nostalgia peminat. Dia mahu menjadi Sheila yang mampu mencipta bab baru, bukan sekadar mengulang bait lama. Setiap peristiwa yang berlaku, kabar angin, kekecewaan, tangisan ibunya, dan akhirnya keberaniannya bersuara, bukan peristiwa terpisah. Ia seperti benang-benang halus yang menjalin sehelai kain kehidupan yang rumit. Setiap simpulan mempunyai maknanya, setiap warna membawa emosi yang berbeza. Dan kini, di usia yang kebanyakan orang fikir sebagai senja carrier, Sheila Majid memulakan sesuatu yang lebih mendalam. Sebuah pencarian makna, bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk semua yang pernah merasa sunyi dalam diam. Kerana dalam dunia di mana semua orang berlumba-lumba bersuara untuk didengar, Sheila Majid memilih diam cukup lama. Cukup untuk memastikan bahawa ketika dia akhirnya bersuara, semua orang akan benar-benar mendengar. Namun meskipun Sheila Majid akhirnya bersuara, masih ada sesuatu yang tetap tidak diucapkan. Kata-katanya walaupun jelas dan berani, seolah-olah menyimpan satu lapisan lain yang tidak kelihatan di permukaan. Ada kalanya dia berhenti sejenak ketika menjawab, seperti sedang memilih dengan sangat teliti setiap perkataan. Ada soalan yang dia jawab dengan senyuman kosong, dan ada pula yang hanya dijawab dengan, "Itu biarlah menjadi urusan saya dan Tuhan." Contohnya, ketika wartawan menyentuh isu kononnya terdapat perpecahan dalam kalangan keluarganya, dia hanya tertawa kecil, lalu berkata, "Saya tidak rasa semua perlu dijelaskan. Tidak semua cerita layak diceritakan secara terbuka." Kalimat itu, walaupun ringkas, meninggalkan kesan yang mendalam. Adakah benar ada sesuatu yang sedang berlaku di antara dia dan ahli keluarganya? Atau mungkin dia sedang melindungi seseorang? Kemudian ada juga momen dalam temu bual itu apabila Sheila menyebut tentang seseorang yang dulu sangat dekat dengannya, tetapi kini menjadi orang asing. Namun dia tidak menyebut nama. Wajahnya ketika itu berubah sedikit. Mata yang tadi tenang mulai terlihat basah, tapi senyumannya tetap terukir. Siapakah orang itu? Adakah ia seseorang dari masa lalu, seorang sahabat, atau seseorang yang pernah menjadi lebih daripada sekadar rakan? Terdapat juga satu cerita yang dia hanya sentuh sepintas lalu, mengenai proyek pribadi yang katanya sedang disiapkan diam-diam, yang menurutnya akan mengejutkan banyak pihak. Bila ditanya lanjut, dia menggeleng perlahan, belum waktunya. Biar ia jadi kejutan. Kenyataan itu menimbulkan pelbagai spekulasi. Adakah ia album baru, film autobiografi, atau sesuatu yang lebih pribadi? Sheila juga menyebut bahawa dia banyak bermimpi kebelakangan ini. Mimpi-mimpi yang menurutnya sangat jelas dan penuh makna, seolah-olah menyampaikan sesuatu yang belum dia fahami sepenuhnya. Tapi seperti biasa, dia tidak memperincikan. "Saya sedang menulisnya dalam jurnal," katanya, "kerana saya rasa ia berkait rapat dengan fasa hidup saya sekarang." Disinilah pembaca diseret ke satu dunia lain, dunia batiniah Sheila yang tidak ramai tahu, dunia renungan, simbol, dan bisikan jiwa yang hanya dia sendiri yang benar-benar faham. Apa yang lebih membingungkan dan menarik ialah bagaimana dia seolah-olah sudah berdamai dengan kabar angin, tetapi pada masa yang sama masih menyembunyikan sesuatu yang lebih besar. Setiap kenyataannya seperti teka-teki. Setiap senyuman seperti menyembunyikan separuh daripada cerita. Dan di akhir temu bual itu, ketika ditanya apakah dia benar-benar telah melepaskan semua beban yang terbina dari kabar angin dan kesunyian itu, Sheila hanya memandang jauh keluar tingkap sebelum menjawab perlahan, "Mungkin tidak semuanya. Ada yang masih tertinggal. Tapi biarlah. Belum tiba masanya untuk semua itu dilepaskan."
Itulah detik yang menjadikan kisah Sheila Majid lebih dari sekadar cerita tentang seorang penyanyi melawan fitnah. Ia menjadi cerminan tentang betapa dalamnya jiwa manusia dan betapa sedikit yang sebenarnya kita tahu walau seseorang telah membuka mulut. Ia membuatkan kita sebagai pembaca atau penonton tidak puas hanya dengan satu episod, satu artikel, atau satu wawancara. Kerana dalam Sheila Majid ada 1,000 lagu yang belum dilagukan. Ada banyak bab yang masih belum ditulis. Dan barangkali, seperti yang selalu dia lakukan di atas pentas, dia akan memilih waktu dan nada yang paling tepat untuk menyampaikan segalanya. Tapi hingga saat itu tiba, kita hanya mampu meneka-neka, tertanya-tanya, dan berharap bahwa suatu hari nanti, semua yang belum diungkap itu akan menemukan cahayanya. Malam semakin larut. Di luar jendela, lampu-lampu jalan perlahan mulai padam satu demi satu, seperti panggung yang menutup tirainya setelah satu babak yang panjang dan penuh emosi. Di dalam rumahnya, Sheila masih duduk di sudut yang sama. Di hadapan piano lamanya, piano kayu hitam yang telah menemaninya sejak zaman awal karir. Tangannya menyentuh perlahan tuts-tuts yang mulai pudar warnanya, tapi tidak menghasilkan nada. Hanya diam, seperti sedang mendengar sesuatu yang hanya dia sendiri dapat dengar. Di sekelilingnya, dinding rumah sunyi dan tenang, tetapi terasa seperti menyimpan gema dari masa lalu. Ada kenangan yang tidak disebut, ada nama yang tidak dipanggil, dan ada luka yang belum sembuh sepenuhnya. Kucing peliharaannya melintas perlahan di kaki, tetapi dia tidak berganjak. Matanya hanya tertumpu pada satu helaian kertas kosong di atas piano. Tidak ada lirik, tidak ada nota, hanya ruang putih. Tetapi entah mengapa, Sheila seolah-olah sedang membacanya, seolah-olah di sana tersimpan semua hal yang belum sempat dikatakan. Ada banyak hal yang dia tidak ceritakan. Tentang surat-surat yang tidak pernah dihantar. Tentang suara-suara dalam mimpinya yang terus berbisik. Tentang seseorang yang masih hadir dalam setiap bait lagu, meski namanya tidak pernah lagi disebut. Mungkin bukan kerana dia tidak mahu berkongsi, tetapi kerana dia tahu ada perkara yang lebih kuat bila disimpan daripada diucapkan. Dan mungkin itu yang membuat cerita ini terus hidup, kerana ia tidak selesai. Sheila bangun perlahan, memadamkan lampu ruang tamu, lalu berjalan ke bilik tidurnya. Langkahnya tidak tergesa, tapi penuh dengan sesuatu yang tidak dinamakan. Harapan, kekosongan, penantian, tiada siapa tahu pasti. Pintu bilik ditutup dengan lembut, meninggalkan hanya cahaya bulan yang masih memantul di tuts piano. Di luar Kia, dunia terus bertanya, terus meneka. Tapi mungkin ada kisah yang memang tidak perlu diceritakan sepenuhnya. Mungkin ada lagu yang lebih indah bila dibiarkan tidak selesai. Atau mungkin segalanya baru sahaja bermula.